akan kau coba. Kau tengok if it works. Kadang cantik, kadang imut, dipakan biawak. Masuk guys. Im will take left shot free kick. Hakim will take right shot free kick. Mamat will take penalty. Okay, aku pergi toilet jap. Mana nak tahu aku left leg right leg? Left leg apa? Apa eh? Knowing saya dah pusing. Siapa eh? Bushido. Yep, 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 yep. Sama kan, Man? Ya, yeah, baik. Sama eh? Benda dekat YouTube studio just ni aku tak boleh tengok talks. Live eh. Kat mana? Kat YouTube studio. Tak boleh see live, takpelah. Tak, aku nak edit nama. Kalau nak edit nama pakai PlayStation sampai besok pun tak habis. Dapat aku reply sekali. Ready. So Shinsha. Diorang dah ready? Kita home eh?
kita away. Okay. Okay, inviting. Let's go lah guys. Standby. My simple macam tadi. Trust each other. Position. Com squad. Nail jangan tak mute commit. Senyap jangan ni. Jangan commit unnecessary. Jangan delay passes unnecessary. Push forward. Always push forward. Alhamdulillah. Cool. Let's go boys. Play simple, play simple. Trust each other. Hello, good evening on what is a wonderful night for football. Drop off dulu, drop off dulu. Sabarang. Tradisi. Miji-miji, nanti. Lele. Bukan ke drop? Tak, dorang quit lah. DC. Aku cakap apa? Dorang drop. Dorang quit. Memang drop lah, tapi relax. Relax. Kau dah overtake kita, siapa? Cepat masuk, aku boleh set up. Yang siapa-siapa aku letak free kick. Tak payah tanya eh, kalau korang confident, just go for the goal. Kalau memang it's in a position for you to take a shot, go for it lah. Talks ni. Apa tu? Dari tadi aku yang message, mati-matilah message kau. Dia tetap tag aku eh. Asal eh? Is it? Nama kau should keluar first apa? Aku rasa sebab last week kau main, jadi kau punya nama become macam favourite. Pasal diorang mesti add show kan. Ke kau dah remove? Eh ada apa? Entahlah nak. Okay, receive, standby. Sorry, kena mute. Kim, bilang dia, Kim. Bukan. But I can hear you guys. I can hear you guys. Oh yeah. Okay. So nice. Vamos. Let's go. London District. And welcome to the Rosas section of the Spanish capital. We're here at the Metropolitano. My name is Derek Ray, and my commentary partner, as usual, is Stuart Robson. And we're fully convinced this game will live up to its billing. It's punks, and they take on juniors.
Thanks, Derek, as always. This should be a good game. Great atmosphere inside the stadium. We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play. Push. Wait. What more could you ask for? Shape dulu. Buka, man. Buka. Support kanan sikit. Yes. Standby run, eh? Im, stay dalam. Stay dalam. Yeah. Aku pergi. Iliev has it. Mac. Royce. Jangan lambat. Ips. Aku ada orang ni. Kenapa? Ush. Lepas sikit ambil tu ya. Ah, go for the header. Okay, drop balik. Dia aku jadi. Kau try tekan lama tu. Ball running. Good ball. Boleh tap sikit. Try dah. Nampaklah. Baiklah. Basah. You can mute all day, bro. You can mute all day. Mute me, please. Buka, man. Football. Ada nice. Ada tiga dalam. Alah, tak lockmat lah. Cuba biji. Baik biji. Tak apa biji, tak apa. Chill. Aku cover kau dulu. Dah. Nanti sabar. Okey, run, lari. Okey dah, atas. Terus juga. Stay tengah, stay tengah. Bawa lagi, man. Baiklah, ni. Kepala usah. Ambil player. Ya, Tengah, man. Ni aku. Tepi, Miji. Miji, ni kasih aku. Syari, bangun lah, Syari. Sorry. Gantuk. Aku kosong. Jom. Shape dulu guys. Francisco. Football. Tarik mat. Try. Nice. Buka. Juga ada orang. Okay. Ada 8 orang saya kat belakang. Baik. Anjat. Tak sempat pusing player. Nice. Sentra baik. Goal. Oh, nice. Good play, guys. Nanti. Aku depan. Shot eh. Aku depan. Ready? Ready. Ini. Oh, ramai Zul cover kau. Goal. Eh. Allah, dekat line. Boleh. Ramai killer sah cover kau. Aku suka lah. OG. Baik. Baik Kim. Football. Baik, Miji. Tepi dia. Tak apa. Chill. Tak apa. Shape dulu. Center mid chill dulu. Oh lah, sikit. Drop. Baik. Ims. Bawah dia, man. Bawah. Boleh. Alamak. Baik. Pelan. Jangan rush. Baiklah, what a ball. Bot naik. Muka. Tom. Goal. Baiklah. Naiklah. What a switch from Hakim, eh. Baiklah, Kim. What a vision. Vision from Nick. Good play, guys. Apa sah Luke Shaw? Andy Robertson lah. Aku tak boleh gerak. Tak apa. Tak boleh gerak, then pause. Man, tengah sikit, man.
Joki man, joki. Jangan lepaskan joki. Ah, kan joki kan nampak macam more stable. Hakim. Good ball. Oh, ni. Mat tak boleh lari. Mat tak boleh lari. Dia berat. Mama berat. Control tu, control tu. Ada time, ada time. Tak apa. Play it safe, play it safe. Ui, berat. Dekat sikit dia orang. Aku pas kat Zul. Zul, kasih bola jauh tu. Allahu Akbar. Kasih bola jauh kalau perlu. Nice lah. Ims, buka Ims. Aku masuk. First time. Cepat Ims. Eh, Ims pula. Okay, boleh. Try. Nick lah, lambat. Depan-depan. Allah. Nick. Oh, Allah tu. Tak apa, comeback dulu, comeback dulu. Stay. Tengah man, tengah. Miji tengah, Miji tengah. Jadi dia try ya, dia akan try. Masuk, masuk. Siapa? Orang. Mat. Mat. No. Nice. Release, release. Oh, release. Oh, tak boleh. Sorry. Aku rush. Masuk, Hakim. Buang. Eh. Allah, dah gitu. Keeper, jaga. Siap. Kepala utah, siap. Man. Oh, lama. Jangan baik depan ni, man. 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 Kita dah training daripada pukul 9. Aku dah slide. Kira reaction dia lambat, siap. Nasib baik dapat, siap. Siap. Itu dah tawakal tu mesti penalty je. Siola. Sikit jatuh. Eh, tak lupa. Aku dah dah dapat. Maintain guys, maintain. Jangan complacent eh. Kita complain. Stay the same way, stay the same way. Fullback jangan hit dulu eh. Aku ada feeling diorang akan try. Steady. Okay. Memang macam bola gini eh, Mak. Kau ikut. Kau main dekat dengan Zul. Dan aku masuk dalam sikit. Eh, Nick. Kasai, depan. Lep. Okay. Pergi, satu. Satu pergi. Man, kau ni. Lamanya. Baik, man, yes. Baik. Oh, dia kosong guys. Dia kosong guys. Nama kena. Let's go. Semua defend. Eh, Mat, pass je, Pat. Mat, pass je. Oh, shit. Aduh, dah nak buang lah. Wan. Okay lah. Okay, thank you for the fair play. Kan team Singapore. Thank you for the happiest day. Tak pasal kita jam tadi. Oh, tadi. Drop. Kau punya man. Well done. Tengah balik. Belakang ada Zai. Boleh, cantik. Baik. Ims, tengok sikit Ims. Nel. Oh, shit, aku release. Lambat. Okay. Kau sikit man. Belakang. Shape dulu guys. Bawah man, bawah. Nick, jaga Nick. Okay, stay tengah. Pergi Mat, kau kena pergi. Ah, kau pergi je Mat. Ah, cik bawah man, cik bawah sikit. Ah, okay. Baik. Go. Ramai-ramai ya. Bawa je. Saya ada.
Baiklah. Ni. Tapi dia. Miji, tengah Miji. Dah, Miji belum patah balik. Tengah balik. Mat. Drop balik lagi. Carry on. Mehmet. Try. Lagi. Send dalam, send dalam. Atulik, atulik. Oi. Man buka. Man buka. Okay. Tengah yeah. Balik. Nick, Nick, Nick. Aku dah lari sampai belakang, Seul. Pasal eh? Bawa sikit, man. Careful, careful, careful. Kim, kita... Okay. Kita dapat bola, kita main ke belakang press, dulu press, eh. Press, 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 kita main position. Buka, man. Okay, tengah balik. Okay, shift, baik, man. Baik, Mat. Ikut. Okay, tengah. Jaga running, running. Belakang lah, belakang, belakang, belakang. Man! Tengah, man. Tengah, lek, tengah. Lek, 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 lek. Lek, Zul. Jangan marah dia, Zul. Diam, aku. Kasih baru, Zul. Lek, lek, lek. Come on, come on. Let me focus. Kita tak boleh fokus ke macam gitu? Oh! Danger, danger, danger. Ah, gaduh, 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 gaduh. Sorry, sorry, Mat. Aku tak nampak lah kau dapat. Aku didn't tell, tak boleh. Aku didn't tell, aku didn't tell. Mat, Mat, kau stay tengah, Mat. Mat, kau stay tengah. Ims, Ims. I want you to play with me as a 2 cam. So kita more defensive. Bowman. Steady, pass around, pass around. Jangan rush. Danger Zul, bola. Bowman, bawah. One more. Baik, nice. Man, boleh check. Tengah balik, buang, tengah balik. Dapat buang nice, dulu nice, eh. Nice, nice. Hey, jangan tunggu. Buang dulu, buang dulu, buang dulu. Nah, nah, boleh. Jaga eh, jangan tackle eh, dalam. Clear. Careful. Nice. Baik. Dia clear ke? Tapi eh. Nice. Dalam siap pula sini. Team score dengan aku eh, kita main dua tengah. Mat, Mat kau seorang on top. Baik. Bawa soal kan? Sini, sini. Rembat dah. Boom. Goal. Goal. Ooh. Ooh. Baik, baik. Okay, drop off, drop off, drop off, drop off, drop off. Depan sikit, Miji. Depan sikit. De, itu, itu Herman cover. Ball. Fapos. Baik. Okay, aku depan eh. Hey. Okay, aku tak boleh tunggu lama sangat, aku guys. Kurang okay, susah, susah nak ni nanti. Goal! Rimbat je. Drop man, drop, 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 drop. Lain drop off. Mat, tarik Mat, tarik Mat. Yes. Offside lah kita. Oh, okay, foul. Handball, handball. Defenders turun je, defenders turun je. Tak payah, Miji kau pun turun sekali lah, Miji. Kita play safe. Oh, tak dapat lah. Tepi, tepi, tepi. Pegang lah, pegang lah, pegang lah, pegang lah. Baik-baik, pegang. Confident sikit. Nice. Lah. Okay, send, send. Tu, fokus. Rempat, rempat. Goal, goal, goal. Goal! Goal! Baiklah, Zai. So many options. Hah? Filled with emotions eh. Good play guys, good play, good play, good play. Aku kan ada 3 orang nak jaga ni kat belakang. Jangan concede eh, jangan concede, jangan concede. Korang ni. Aku ada satu rookie center back tau. Faham, faham. Tapi kita pun bergegar juga bila kau gitu. Kita macam ya, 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 ya. Siapa suruh try center back? Benda ni mesti tengah eh, tengah, tengah.
Okay, baiklah guys. Baiklah. Wow. Finally, a win after so long. We are back. We are back. Overblow siap aku. We are back. Oi, lagi satu oi, lagi satu. Ketau, tahu, tahu, tahu. Eh, position lari tadi. Tak ada lah. Oh, tak eh. Pasal aku tengok aku punya tadi tukar jadi right wing. Entahlah. Baik lah, Captain Group. Oh, unsung hero. Yolah. Aku nak kena ada orang gap jadi boleh. Tahan je eh, tahan je, tahan je. No, no, no problem, no problem. Aku niat baik. Aku tak kena rasakan dorang punya. Aku kena cakap kau. Dia dia macam ni tu, dia bukan apa, dia dia cubit per kiri, cuba eh cu apa ni? Apa? Cubit, cubit, cubit per kiri, per kanan terasa. Cuma. Jadi bila kau kau macam gabra dengan Man, kita the whole team bergegar bro. Tak, tak ada, dia ikut aku. Pergi wing. Kan aku cakap aku kalau buka, kau si stay tengah. GG boss. Please thank them for their fair play tu. Oh, tadi kita stuck tu. Yes, baga. Ada apa? Post-it eh. Tak ada. Tak ada, beli whiteboard lah, whiteboard. Oh, boss. Aku kalau boleh tembus aku punya TV, aku tunjuk kat TV kau. Mana kau kena diri. Keluar tangan eh, keluar tangan. Keluar tangan. Sini, sini. Kau berdiri sini. Macam corner tadi kan, aku tak boleh lama Zul. Pasal kalau lama, kalau nak tunggu kau masuk position, diorang dah dah cover kau sah. Tak ada. Macam aku tadi, punya view at the start of a corner is at the center of the field. Oh, center. Baru dia zoom ke tengah. Baru dia zoom ke corner. Oh, jadi take some time untuk kita naik atas. So ke? Aku tak tahu aku kat mana. Oh, damn. Macam mana yang itu? Macam itulah. Tawakal lah, tawakal. Tapi tadi dapat. Mi pan, susu su, susu su. Mi pan, nyam kangkus, nyam nyam nyam. Kus kus. Mi pan. Kira kau layan lah. Susu sum sum sum. Ha? Eh, kalau look show aku boleh terima. Rotation tak boleh, aku tak ambil, aku biarkan. Haa, tu tahu lah. Ambil yang baik, ambil yang baik. Faham, ambil yang baik. Mak Fisah sampai mesej aku, sir. Show sekarang baik ke? Sir. Jul, menang ke tadi? Cakap, ah, baik. Cakap, thank you. Aku rasa diorang fight lah. Diorang second kita boleh menang pula. Diorang fight lah. Bushido dengan Mak Fisah. Oh, is it? Kita tekan jalan giant killer lah. Mak Fisah, sir. Itu pasal... Kau macam Liverpool. Kalah dengan kalah dengan Brighton. Liverpool tu dah biasa. Panas, tak apa tak apa, I terima. Come.
Eh, but Bushido is number 5, what? Is it? Kita second. Kita second. Kita second. Aha. Yes. Serious Knicks ah. Serious Knicks. Sekarang kita tengah fight. Tengah hold kita punya position dengan kita Keith. Very close dengan Keith, yes. Keith kan? Keith bawa. Kita Keith dengan El Cuervo. Very close. Habis first berapa? Jauh? Jauh lah. Dia macam Arsenal gitu lah. Arsenal lah. Tapi yang video aku send tu baik lah Azul. Where's the aircon remote? Top of the table. Pernah. Keith kalangan kita tak salah aku. We won them 1-0. We are 6-1 eh. New era eh. Itu VPL lah guys. Lain. Order dah tak boleh bezakan lah. Banyak sangat kalah. Ya, kita punya losing streak rabak tu. Korang setiap rabak je baru 2 minggu. Ya, dah happy sangat menang 4 games sul 2 minggu. Ya, 4 games lah. 4 games. 4 game tu kan. Banyak tau. Ada. This Thursday ada. This week banyak. Gabby debut dah. Gabby debut. Second debut. Entah eh. Tak tahu. Kita away eh. Ni perlu ke send kat dalam ini chat pukul 11:30 malam? Siapa? Oh, work stuff. World Cup. Oh, Miji happy je eh? Oh, bagus. Eh. Workos. Done deal. Here we go. Oh, serious ah. Yeah, man. What? Oh my god. Dia punya play macam Mamat punya play tadi. Murah apa? Betul. 3 million. Player dia besar je. 3 million sia. Yeah? Loan. Inviting. Let's go guys. Sama. Jangan ubah. Jangan ubah cara. Maintain the same play. Ali. Oh, melawan Chelsea ya. Ali. Chelsea. Ali. Ada Zaki ya. Ali. Baik tak payah main. Tapi actually dia main baik lah. Tapi baik dia tak payah main. Baik macam menu eh. Let's go. Let's go guys. Let's go. Runners eh, diorang ada runner kecil, striker kecil eh, jaga. Zul, you might need to play deep with this striker. Kau tengok macam mana dia ni. How he play. Baik Zul. Ni main defense. Ya, boleh tarik lah, Mamat. Tarik when perlu lah. Tengah lah. Baik Kim, kau balik. Oh, Ibs. Dah. Dapat. Gus. Man dekat sikit man. Okay.
Boom. Goal. Oh, this fella turn up. This fella turn you up. Can mute, you can mute all day, bro. You can mute all day. Mute me, please. Mute me, please. Wait, Nel, makan apa tadi? Center mid connection. Yeah, man. Sort of response so push up man up nope. Kalau mata sampai yang Syari dah jogging man dekat tengah. Okey, tengah balik man, drop aku. Okey, ni atas sikit, drop, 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 drop. Bola dulu ni, bola dulu ni. Thank you. Oh, offside, offside. Yeah. Plenty of support here. Rimban. Okay, Syari. Cepat. Tepi. Sekarang. Goal. Rimban. Wow. Aku ada tepi ya. Tidak. Lari, Kontrol. Try, power shot. Baik. Janganlah, babi kau ni. Power shot, Ahmad. Man, bawa sikit, man. Game tak nak try. Tak, dia dah kena personal coaching tadi. Baik. Hakim ada eh. Hakim, chill. Dah tak boleh. Yes. Tunggu dulu. Diorang coming up very early. Baik, Mat. You got options? Cantik. Nice. Sembah. Man, kita rana. Kau lari. Okay dah. Okay. Power shot. Aku ingat kau lari lah, Ims. Sekali-sekala ada opportunity, try je. Satu orang boleh sikit, try make the run. Bawa sikit. Okay. Joki. Macam ni kau boleh try, Ims. Allah. Fucking AI. Terus. Salah. Oh lah, tak kena mamat lah. Kim, bawa Kim. Okay. Tunggu. Okay, ikut. Press. Three. Aku dah. Six. Football. Dekat man. Francisco. Bawah. Football. Masuk. Semangat. Okay, baik. Baik. Push. Kena tackle. Yeah. Tackle. Ibs. Aku. Okay. Belakang kosong. Kau eh? Oh, kau belakang kosong guys. Hello. tapi mana player lain lah? Masa dah ke sini? Oh, tak dapat eh. Cuma lari eh, balik. Boleh. Keren. Slow down. Pegang dulu. Cepat. Miji ada. Oi, Miji ada. Paksa apa tu. Oi, aku baru sekali tau. Astaghfirullahaladzim. Abdullah. Zul. Wah, terlepas. Terlepas satu. Bola dah terlepas ah. Okay. Sorry. Aku nak clear the slide back off tu. Let's go. Semua tak lag eh. Insya-Allah tak. Kim. Harnik. Ju. Mat, tengah dulu. Yes lah. Oi. Shoot lah. Apa lagi? Baik, Miji. Oi ya. Tak rimas ke? Try.
Goal. Oi. Ah guys, kalau goalkeeper dia tak keluar. Okey, tengah eh. Go man. Man, bang, ya Allah. Lari. Cabut, man. Ya, aku ada switch hujung. Oh. Boleh. Masuk. Goal. Ramai sangat tengah. Nice. Shape dulu guys. Okay. Strikers masuk. Oh, kena eh. Ah. Safe foot lah. Cuba. Nice. Tengah dulu guys. Guys, tikus guys. Running man, running. Belakang. Masuk. Tengah man. Buang. Baik man. Ah, tak dapat eh. Tengah sikit man. Okay. Ramos. Let's go ah. Eh, mampus aku. Oh, dia tersalah tu. Go man. Careful. Nice. Careful. cari pula pergi. Tak ada, korang spam man, itu. Aku yang seram kau macam itu. Spam itu tackle button dangerous you. Apa yang spoil? Aduh, asal aku tak clear. Tikus guys. Ada tikus guys. Let's go. Come on. Saw game. Let's go. Mari eh. Well, as they get the ball rolling again. Interesting to see how the second half pans out. Dia tak lock kau lah, Im. Good ball to switch the play. Drop dulu guys. Im pula. Okay, tolak. Bakar sikit. Running. Oh. Oh, aku ingat. Oh, mana dapat saya. Diaz. Baiklah, Miji. Okay. Baik in. Okay. Tactical. Kaki dia darah. Yellow. Eh, guys, masuk. Eh, Mamat, tepi. Belakang, Fapus. Ya, aku ambil play. Ambil play tu nombor 4. Oh. Oh, why? God, sia tinggi guys. Ambil play. Okay, let's go. Boleh. Bisa kosong. Obvious, come on. Man, bawa. Peri. Dia paksa ni tadi. Hah? Tak perasan aku. Ah, babi kau. Bawa. Man, masuk man. Dia perasan. Baik. Apa tu man? Ambil player. Yeah. Set piece orang baik ya. Buang dulu lah. Jaga. Keep drop. Nice.
Lagi Zai. Tak orang ah, relax. Baiklah. Not aku ah, not me, wasn't me. Dia tak lock aku. Baik. Well, the Lions have certainly controlled the ball over the last 15 minutes as you can see from those stats. Apa? Really Zai kosong, Zai kosong. Buka man. Nice, okay, nice. Drop. G. Omong, enter. Nice. Send. Goal. Oh, finish. Dapat lah. Goal. Goal. Tak skor gila, man. Jaga rana. Zai dah pusing-pusing sure. Mon, masuk buka. Aku pergi dulu. Careful guys. Ya Allah, terlepas. Bom. Let's go for one more. aku nak duit terus. Cuba Zai. Ha. Drop man, drop. Man, patah balik. Alah, salah orang. Zai ada. Try ya. Gol. Ooh, baik je. Gol. Go for goal tengah. Fix goal. Komoman. Alah, mak turun. Lari. Kanan kosong, guys. Cuba lah, Ims. Ref. Tak ada. Babi. Ims, main macam tadi, Ims. Okay. Kita main dua. Tengah man, dua tengah. Lah. Mat lah kau. Hai Ji. Man, bawah. Slowly guys, slowly. Kau dia? Lelek. Im sada. Jangan rush. Panik. Baik pun. Okay, kau tarik. Nice. Lakan dulu, okay. Francisco. Jangan. Baiklah. Kita gunakan Mamat untuk ni ya, untuk tarik Choi. Dicoy. Aku will drop off to play CDM with Miji. Ims, kau masuk tengah as cam. Okay. So we go defensive approach. Dapat, baik. Aku terkejut. Mamat, kau dekat atas orang. Depan, send first time. Baik, Kim. Biji call left eh? Biji call left eh? Aku right. Man, straight. Oh, no. Oh. Oh, it's okay. Boleh padang kena, Mat. Mat, ref. Sibuk tak ada apa eh? Sibuk. Baik, man. Buang je. 2 minutes. Go for goal. Zin kosong. Zai kosong. Zai eh? Ini dia. Zin pula. Boom! Goal! Bukan Zin eh? Zai. Okay, sorry. Zin. Sorry. Ken. Mat, kasih aku tinggi tempat. Excitement. Kasih aku depan. Only the tall ones in front. Yang lain semua kita back off. Rembat lah.
Habis. Grab, habis lah. Yeah. Okay. Well done, guys. Well done. Asal macam penat eh. Nick top star, Nick. Aduh. Aku tak pernah gini penat. Herman lah, Herman lah. Aku dah sampai zin jalan terus. Aku rasa feature game okay, kena panggil zin. For the sake of mental health, kita jangan warm down. Okay, we will live on a high momentum. Some things cannot control lah. Tapi okay, pada guys, kau Sam siapa, okay lah. Siapa perlu GG? Go ahead. Okay, GG guys, GG. Lepaskan, baik-baik. Selamat. Enjoy your trip, Miji. Okay, enjoy Miji. Enjoy, take care. Alright. Selamat. Selamat.